Assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, pada video kali ni kita nak buat lampu studio DIY, insyaAllah. Ni lampu. Okay, let's watch.
inilah rupa final produk kita. Ni kaki dia, kita guna tripod banting je. Okey, wiring dia sampai dalam lampu dia. Okey, ni lampu ni boleh kita letak diffuser. Nak bagi nampak soft lampu tu, kita letak kain. So tengok hasilnya lampu tu, dia tak terang sangat lah. Okay, cara dia nak letak warna hijau ke biru ke kan, boleh cari kain yang warna biru ataupun hijau ataupun yang korang suka lah. Okay, setakat tu saja perkongsian pada kali ini. Kalau ada pandangan atau komen, sila komen di ruangan di bawah. Okay, jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum.